Satuan Kesihatan Sedunia WHO meramalkan 7 hingga 8 juta akan berkorban dalam pandemik ini. Dan kerana itu juga kalau kita lihat di mana-mana saja, apabila kita lihat pergelutan antara manusia untuk berdepan dengan pandemik ini merupakan satu perkara yang sangat-sangat luar biasa yang memerlukan seluruh kekuatan bagi memastikan bahawa manusia terselamat daripada pandemik maut yang cukup ganas ini. Dan dalam keadaan pandemik ini pun, manusia masih lagi menjadi juara kepada perpecahan. Perlakuan kita tidak menunjukkan rasa keinsafan, tidak balik kepada Tuhan, tidak balik kepada perkara yang Allah tetapkan kepada kita untuk kembali semula kepada kehidupan yang hakiki. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, terima kasih di atas perhatian anda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan saya Ahmad Sulaiman selaku siarawan anda akan bersama dalam rancangan halakah ini. Dan insya-Allah pada kesempatan dan ruang ini kita akan bergabung sekali lagi dengan ungkapan yang sangat penting untuk kita mempelajari dan dalam konteks topik kita, iaitu bencana muhasabahkah kita. Bencana muhasabahkah kita akan mengajak kita untuk bermuhasabah tentang diri dan pelakuan kita. Barangkali ada sesuatu yang tidak kena dalam kehidupan kita ini sehingga bencana ataupun pandemik yang luar biasa ini datang menerjah kehidupan dan kedamaian manusia di atas muka bumi ini. Hadirin yang dimuliakan, muslimin muslimat yang hantar sekalian, berada di pusat informasi peperangan halakah ini, bintang ilmuwan kita yang berbahagia, Datuk Dr. Daniel Zanabidin. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dan bersama beliau adalah yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dan pastinya di sebelah kanan saya adalah yang berbahagia Ustaz Ahmad Tirmizi Ali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan Ustaz Tirmizi seperti biasa dia akan bertugas selaku indikator kita, akan memberikan rinci analisis, dan yang berbahagia Datuk Dr. Daniel Zanabidin akan memberikan butiran-butiran ilmu dalam konteks yang akan kita bedah siasat dalam topik hari ini. Baiklah, kalau telah pun bersedia, insya-Allah Dr. Daniel, Ya. ada satu lagi tugasan yang harus kita selesaikan pada hari ini, iaitu kita akan bercakap tentang bencana muhasabahkah kita dalam konteks bahasa orang kampung yang dinamakan sebagai adakah kita merasa sedar diri di atas apa yang berlaku ini. Dalam bahasa laras yang lebih tinggi, kita bercakap tentang check and balance. Barangkali ada yang tak kena dalam kehidupan kita ini. Dan kalau kita lihat alim ulama sebelumnya, kalau melihat bencana itu merupakan tanda kemurkaan Allah, dan manusia harus balik semula kepada Allah dan harus balik semula untuk mempertulkan kesilapannya, ataupun dalam bahasa Inggerisnya dipanggil sebagai reset. Jadi sebelum itu, saya rasa kita harus perdengarkan dulu ayat tema yang akan dibacakan oleh yang berbahagia Ustaz Ahmad Tirmizi Ali. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Dalam ayat dibacakan sebagai ayat tema sebentar tadi, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita
membuat satu pengumuman, memberitahu kepada kita bahawa pasti kita semua akan diuji dengan sedikit daripada perasaan takut, dengan diuji dengan perasaan lapar, diuji dengan kekurangan harta benda, dan diuji dengan jiwa dan nyawa anda. Juga diuji dengan hasil buah-buahan. Maka khabarkanlah berita gembira bagi orang-orang yang sabar. Terima kasih yang berbahagia Ustaz Ahmad Tirmizi. Saya rasa satu perkara yang sangat menarik di sebalik apa yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran itu tadi, di sebalik ujian itu, tetapi Allah juga memberikan khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Namun, siapakah orang-orang yang sabar yang akan berjaya mengharungi segala pandemik ini? Itu yang akan kita kupaskan sebentar lagi. Baik, Dr. Daniel, kalau kita lihat bencana dunia, banjir, ribut gempa bumi, suhu yang melampau, tanah runtuh, kemarau, ataupun volcano, gunung berapi dan juga pergerakan permukaan tanah. Dan kalau kita lihat, kalau kita merujuk kepada data yang dikeluarkan oleh PBB dalam tempoh 20 tahun, saya rujuk kepada data pada tahun 1998 hingga tahun 2018, bencana alam telah mengorbankan lebih daripada 1,330,723 jiwa di seluruh dunia. Jadi kalau kita lihat, angka ini sebenarnya makin meningkat dan kejadian bencana alam yang berlaku di atas dunia ini bukan menurun, bahkan makin tahun makin meningkat. Jadi mohon Dr. Dan berikan rinci analisis kepada perbincangan awal kita. Silakan. Terima kasih Tuan Haji, Ustaz Muhammad Zarifi, Ustaz Ahmad Tirmizi Ali, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya, dalam masa lebih kurang 20 tahun berlaku statistik yang Haji sebutkan tadi, malapetaka yang menyebabkan lebih daripada 1.3 juta manusia meninggal dunia. Dan mengikut Bangsa-Bangsa Bersatu UNISDR disebutkan dalam masa 20 tahun itu 3148 kes melibatkan banjir di seluruh dunia. 2049 kes melibatkan ribut taufan di seluruh dunia. 563 kes melibatkan gempa bumi. 405 kes melibatkan extreme temperatures ataupun suhu yang melampau. 378 kes melibatkan tanah runtuh ataupun landslide, dan begitulah seterusnya yang puratanya menyebabkan lebih kurang 3 bilion manusia kehilangan harta benda di samping mangsa kematian yang kita sebutkan tadi. Ini ujian Allah di akhir zaman. Dan kalau kita merujuk kepada sebuah hadis riwayat Imam Muslim, memang ada isyarat ke arah itu, Tuan Haji. Ada isyarat. Ada isyarat. Ya. Nabi SAW bersabda yang berbunyi, Badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun kaqita'il lailil muslim. Al-hadis, sampai ke hujung hadis. Apa maksudnya? Bersegeralah beramal soleh sebab akan datang menimpa ke atasmu fitanun. Para ulama mentafsirkan fitanun sebagai malapetaka. Malapetaka akan datang menimpa ke atasmu seperti kepingan-kepingan di waktu malam. Maksudnya, kata Imam An-Nawawi dan para ulama lain, datang bertubi-tubi, non-stop, seperti kepingan di waktu malam. 9 gelap, 10 gelap, 11 gelap, bertubi-tubi. Kegelapan menyerang kita. Jadi tidak pelik. Statistik yang kita sebutkan tadi tidak pelik sebab isyarat telah ada daripada Nabi SAW. Lantas, dalam menghadapi ini, apakah perkara yang hendak kita angkat? Ya, berbalik pada ayat tema tadi yang Haji peringatkan tadi. Wabasyiris sabirin. Berikan kabar gembira
pada orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Para ulama merumuskan ada 3 perkara penting yang berkait dengan orang yang betul-betul sabar. Pertama, sabar dalam bentuk melaksanakan kefarduan. Diuji dengan apa yang kita sebutkan tadi, tapi sembahyang tetap jaga. Benda wajib tetap dibuat. Itu sabar. Yang kedua, sabar dalam bentuk meninggalkan yang diharamkan. Dan yang ketiganya, redha. Redha dengan ketentuan ilahi. Wa basyirus sabirin. Berikan kabar gembira pada orang yang seperti itu. Maka itulah yang nak kita angkat. Kebakaran hutan yang Dr. Daniel katakan tadi, akhir ini semakin menjadi-jadi. Ya. Negara-negara seperti Australia, negara-negara di sebelah atas seperti Turki, Albania juga baru-baru ini menghadapi masalah kebakaran hutan yang luar biasa. Dan apabila kita bercakap tentang perkara ini, apakah kita dapat mentakwilkan ataupun kita dapat merumuskan bahawa bencana alam yang sedang terjadi ini, bagaimana nak kita kaitkan dengan sikap manusia sebagai khalifah dalam menguruskan alam ini? Dan satu soalan yang biasa kita dengar, apakah bencana alam ini juga merupakan tanda Allah marah kepada kita? Ya. Bila Allah menguji kita, ada beberapa kemungkinan, Tuan Haji. Pertama, jika ia menimpa orang yang beriman dan baik keimanannya, yang menterjemahkan iman dengan amal soleh, berkemungkinan kita berlapik. Kita tak pasti, tak tahu sebenarnya apa rahsia Allah. Itu alam ghaib. Tapi disuluh oleh wahyu, kita dapat memberikan suatu landasan pemikiran. Bagi orang yang beriman, yang baik keimanannya, tidak mustahil Allah timpakan bala. Bala bermaksud ujian, tribulasi, untuk meningkatkan lagi martabat dan makam mereka. Sebab itu, insan yang paling berat ujiannya, siapa mereka, tuan-tuan dan puan-puan? Rasul-rasul, nabi-nabi, alaihimus salatu wassalam. Adakah itu pertanda Allah membenci mereka? Tidak sekali. Tetapi, ya, makam mereka tinggi, Allah sayang pada mereka dan akan ditinggikan lagi di sisi Allah. Tapi ada grup yang kedua. Allah timpakan bala sebab Allah murka dengan mereka. Allah timpakan bala pada Fir'aun dan kuncu-kuncunya. Kaum-kaum terdahulu yang dihancurkan sebab kemurkaan. Lantas kita hari ini, Tuan Haji, kita berada di mana? Adakah Allah menimpa ujian pandemik ini sebab kita bagus? Sebab kita bertakwa? Tak berani saya berkata demikian. Adakah sebab Allah murka? Tak mustahil. Justru sebagai penutup, saya nak mengangkat surah nombor 6, surah Al-An'am, ayat 42 dan 43. Allah mengatakan umat terdahulu telah Allah uji dengan baksa dan dharra. Baksa, kemiskinan. Dharra, kesakitan. Seperti pandemik sekarang. Tapi ada tujuannya. Maka kita nak kait ayat itu dengan kita. Allah menimpakan ini pada kita ada tujuan, ada maksud. Apa dia? La'allahum yatadarra'un. La'allahum yatadarra'un. Tuan-tuan dan puan-puan, do not forget this. Jangan lupa ini. Allah timpakan ujian umat terdahulu. Semoga dengannya mereka tunduk kepada Allah. Lantas pandemik menimpa kita hari ini, bencana menimpa kita hari ini supaya kita tunduk kepada Allah. Dari situlah akan berlaku kebaikan demi kebaikan. Jadi semoga kita tunduk di saat ujian ini, Tuan Haji, insya-Allah. Bukan menjongak. Ya. Ustaz Muhammad Zarifi, tiada siapa yang menyangka bahawa kita hari ini akan bersiaran menggunakan pelitup muka dan hidung ini. Tapi
sesiapa pun menyangka bahawa perubahan yang besar kita lalui. Setakat ini, lebih 4.5 juta manusia telah betul korban kerana pandemik. 200 juta dijangkiti dan ada yang pulih. Dan yang lain pula bergelut dengan sebagainya. Dan kita akan berdepan dengan delta baru yang kita tidak tahu akan ada kunjung tibanya. Dan awan di langit apabila dia terang, kemudian dia gelap. Apabila dia gelap, pasti awan gelap itu akan menurunkan hujan. Sampai waktu dan ketikanya, hujan yang lebat dan awan yang gelap itu akan berhenti. Dan apakah persoalannya? Pandemik ini juga akan sampai kepada penghujungnya dan bagaimana kaedah sebaiknya. Tuan Haji mengetuk pintu hati saya dan kita semua para penonton untuk berfikir sejenak. Kerana pandemik COVID-19 ini para penonton, ia memberikan kesan kepada semua orang. Kalau kita lihat data sokongan apa yang Datuk Doktor sebut tadi, Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO, mereka telah membuat kajian 3.3 bilion tenaga kerja di peringkat global, 4 daripada 5 pekerja terjejas akibat penutupan premis sama ada secara sepenuhnya ataupun separa penuh. Para penonton, benarlah kata cerdik pandai dan para pengkaji. COVID-19 telah menjejaskan kesejahteraan manusia, menjejaskan kesejahteraan negara. Itu belum lagi apa yang Tuan Haji sebut tadi, varian VOC Delta. Jadi para penonton, kenyataan ini benar-benar membimbangkan kita. Dan terbaru Tuan Haji Datuk Doktor, Ya, 18 Ogos yang lalu, satu tragedi yang sangat menyayat hati, tragedi kita sebut sebagai fenomena kepala air di Gunung Jerai, Kedah, telah menyebabkan banjir lumpur, melumpuhkan kampung-kampung, taman-taman sekitar yang berada di Yan, Kedah. Para penonton, kalau kita kaji dalam Al-Quran, 3 surah yang menyebut tentang banjir. Surah Hud, surah Al-A'raf dan surah Sabah. Ayat 15 hingga ayat 17 dalam surah Sabah itu menceritakan bagaimana kaum Sabah akhirnya setelah mereka kufur ingkar kepada Allah, banjir besar itulah yang meranapkan negara ataupun kawasan mereka. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, saya setuju sangat apa yang Tuan Haji sebut. Marilah para penonton, kita jadikan apa yang di hadapan kita ini, bencana yang sedang berlaku ini, titik tolak untuk kita kembali kepada agama. Cukup-cukuplah kita bergaduh-gaduhan sesama kita. Cukup-cukuplah kita bertelingkah, bersanggah sesama kita. Mari saudara, kita cari titik penyatuan. Kita bersatu, kita beristighfar, kita mohon ampun kepada Allah. Datanglah rahmat kepada kita semua dan negara kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabahlah diri kita semua sebelum kita dihisab, kata-kata Sayyidina Umar Al-Khattab. Tuan Haji. baik. Terima kasih berbagai Ustaz Muhammad Zarifi di atas rinci awal yang telah pun diberikan. Dan saya fikir apa yang telah pun disampaikan oleh Ustaz Muhammad Zarifi harus mengetuk pintu pemikiran kita. Baik, barangkali Ustaz Ahmad Tarmizi, barangkali ada di antara cuplikan ayat yang boleh sama-sama kita pelajari. Baik, terima kasih Tuan Haji, Datuk Dr. Dania dan Ustaz Muhammad Zarifi. Sangat penting untuk kita meluruskan ataupun berpegang dengan pegangan akidah yang betul, bahawa setiap apa yang berlaku, sama ada kejadian kita suka ataupun kita tidak suka, kecil ataupun besar, apa yang terjadi, di mana tarikhnya, siapa yang terlibat, semuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya pegangan ini akan menatijahkan satu amal dan bekal yang bernilai kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan saja-saja berlaku pandemik. Maka saya nak baca satu ayat daripada surah At-Taubah ayat ke-51 yang menjelaskan bahawa inilah pegangan nilai tauhid yang mesti kita tanam dalam diri kita untuk kita berdepan dengan ujian yang besar ini. Ayat 51 surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل
katakanlah wahai Muhammad, tidak ada sesuatu pun musibah yang menimpa kami melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kami. Huwa maulana, dialah yang melindungi kami, wa 'alallah, dan kepada Allah jualah orang-orang yang beriman bertawakal. Penonton yang dimuliakan, cabaran yang paling besar yang kita lalui pada saat dan ketika ini adalah bagaimana untuk menyelamatkan bukan sahaja negara kita yang tercinta ini, bahkan kesatuan umat Islam. Dr. Daniel, kalau kita lihat pandemik ini telah mengorbankan ramai orang. Di Malaysia saja daripada data kita bercakap ini lebih daripada 12,000 orang telah pun terkorban. Ada orang kehilangan ayah, ada orang kehilangan ibu, ada mereka kehilangan kedua-duanya sekali. Ada orang kehilangan suami, ada orang kehilangan isteri, ada orang yang kehilangan anak-anak yang tercinta dan sebagainya. Dan ini menjadikan satu pukulan yang maha dahsyat. Di sebalik segala kesenangan yang kita peroleh selama ini, Allah datangkan ujian yang sebegini hebat. Bagaimana Dr. Daniel melihat apakah di antara reset ataupun penetapan semula yang harus kita lakukan dan bagaimana kita untuk memulakan reset tersebut? Terima kasih Tuan Haji. Makhluk nano menggoncang makhluk besar. Kita ni makhluk besar. Makhluk nano teramat kecil iaitu virus SARS-CoV-2. Virus ini secara umumnya Tuan Haji ada 3 ramuan penting. Pertama, bahan genetik, sama ada DNA ataupun RNA. Virus sekarang RNA. Ada lemak dan juga ada protein yang dikenali sekarang sebagai spike protein. 3 ramuan virus. Ada pakar sains mengatakan virus ini kita anggap sebagai makhluk yang tidak hidup. Sebab di luar sana, dia tidak mampu mengembang biak. Tetapi dia cuma menyerang secara agresif bila memasuki host. Dalam konteks sekarang manusia. Bila berada dalam manusia, dia serang. Dia bersilat. Di luar sana, dia macam mati. Ini makhluk pelik, amat kecil, menggoncang makhluk besar. Apa pengajarannya? Pasti besar. Ya. Ustaz Muhammad Zarifi sebut tentang Sabak. Dalam Al-Quran ada cerita tentang sebuah negeri. Dan ia menjadi tema bagi surah nombor 34. Sabak di penjuru Yaman sebelum ini. Dalam surah nombor 34 ayat 15, Allah menceritakan tentang Sabak yang hidup wujud lebih kurang 1000 tahun SM sebelum Masihi. Dan Quran menceritakan tentang 2 taman kanan dan kirinya. Kata Imam Qatadah teramat subur. Jika seseorang itu memikul bakul di atas kepala, kata Imam Qatadah mentafsirkannya, tak payah pergi petik. Buah luruh terus dalam bakul dan berkualiti tinggi. Itu cerita ayat 15. Ayat berikut, surah nombor 34 ayat 16. Ayat berikut bermula dengan apa? Fa'a'radu. Permulaan ini bila saya baca termenung. Itu ya. Fa'a'radu. Kesan pada a'radu. Ustaz sebut banjir. Sailal arim. Banjir besar berlaku, hancur. Kebun-kebun yang menjadi sudah tidak subur sama sekali. Sama sekali. Puncanya satu kalimat. A'radu. Para ulama bincang, tafsirkan a'radu. Secara umum, ulama tafsir mengatakan mereka berpaling daripada kebenaran. Malaysia kena belajar, mari sama-sama kita belajar. Dunia kena belajar. Adakah ini yang berlaku ke atas kita? Kita a'radu, i'rad, berpaling. Di saat pandemik ini bukan masa untuk kita berkelahi, buat maksiat, tambahkan hiburan-hiburan yang melalaikan, tambahkan program yang mendekatkan kepada Allah, masukkan ia di prime time. Mari kita angkat surah Al-Anbiya ayat nombor 87, surah nombor 21.
Tentang siapa? Tentang Zannun, sahabat pada ikan. Siapa dia orang yang Allah sebutkan baginda sebagai sahabat pada ikan? Nabi Yunus. Nabi Yunus ini berada dalam perut ikan ketika dia meninggalkan kaumnya di Nainawa, Iraq dahulu. Allah mengatakan zahaba mughadiban. Dia meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, very angry with his people. Mereka menentang kebenarannya, marah, bukan tinggal main-main, marah. Maka ikan paus menelan Nabi Yunus. Ketika ditelan, apa berlaku pada Nabi Yunus? Dia tidak marah lagi kaumnya. Dia tidak kata, kamu punya pasal lah saya jadi macam ni. Tapi dia kata apa? La ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tak ada Tuhan melainkan kamu, ya Allah. Maha sucimu, aku yang zalim. Bukan mengutuk kaumnya. Aku. Ini reset. Kita kena tuding pada kita masing-masing. Pemimpin sama, meraih sama. My mistake. Aku ada peranan dalam pandemik ini. Silap aku, dosa aku. Keruntuhan akhlak aku. Bukan aku hebat. Aku dari kalangan yang zalim. Itu Nabi Yunus. Kita lagilah perlu. Tapi tengok apa Allah sebut. Jika tidaklah Nabi Yunus dari kalangan yang musabbihin, yang bertasbih seperti yang kita sebutkan tadi, nescaya baginda akan berada dalam perut ikan sampai hari kebangkitan. Diuji sampai bila-bila? Kita mungkinkah diuji sampai bila-bila? Mungkin. Ada pakar mengatakan norma baru ini sampai bila-bila. Tapi itu juga akan berlaku, boleh berlaku ke atas Nabi Yunus. Tapi baginda beristighfar, minta ampun pada Allah, perbetulkan diri. Sekejap, hilang semua. Kata Imam Mujahid, ditelan pagi, petang dikeluarkan. Tidak sampai bila-bila. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Kalau kita mencontohi sikap Nabi Yunus, reset, perbetulkan diri kita seperti Nabi Yunus. Wa kadzalik, demikian jugalah kami akan berikan pertolongan pada orang mukmin, yakni kata ulama tafsir yang mencontohi Nabi Yunus. Reset kita mengikut formula ini. Tu Haji. Baik, terima kasih Dr. Daniel. Reset berdasarkan formula yang diajarkan oleh Nabi Yunus AS. Menyalahkan diri, muhasabah diri sebenarnya. Itu yang dilakukan oleh Nabi Yunus AS. Dr. Daniel. Saya Tu Haji. Kalau kita lihat dalam situasi manusia dalam keadaan tersepit, manusia dalam keadaan ketakutan, diburu dengan kematian kerana pandemik ini, dia boleh mengorbankan sesiapa sahaja. Manusia berdoa kepada Allah, manusia memohon pengampunan, manusia mengharapkan supaya Allah lindungi mereka. Soalan saya kepada Dr. Daniel, seandainya Allah memakbulkan permintaan manusia, apakah manusia akan balik kepada perangai lama mereka? Ustaz Muhammad Zarifi, soalan cukup hebatnya. Masya Allah. Al-Quran mengatakan itulah antara perangai manusia. Antara perangai manusia seperti yang Tuan Haji soalkan tadi. Contoh, kita angkat surah Al-Ankabut, surah nombor 29, ayat 65. Allah menceritakan tentang segolongan manusia yang menaiki kapal. Diuji ketika pelayaran itu. Masa itu apa berlaku pada mereka? Kata Allah, da'awullaha mukhlishina lahuddin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Punya minta doa pada Allah. Selamatkanlah kami, selamatkanlah kami. Kemudian Allah mengatakan, falamma najahum ilal bar. Bila Allah selamatkan mereka daripada bencana di tengah lautan, sampailah mereka ke darat. Apa berlaku? Izahum yusyrikun. Mereka berterusan mensyirikkan Allah. Ya, macam hadis sebutkan tadi.
Ketika diuji, ya Allah, baca Yasin, minta doa, dijauhkan. Tiba-tiba takdirnya Allah makbul. Hilang pandemik. Apakah mungkin manusia akan lupa tentang Allah? Lupa tentang ibadah? Tidak mustahil. Sebab Quran menyebutkan, begitulah perangai sebahagian manusia. Ustaz Muhammad Zarifi, Ya Tuan Haji. barangkali manusia mengharapkan apabila COVID ini selesai, pandemik ini diangkat, tidak ada lagi pandemik ini, cita-cita besar manusia bukan mau ke masjid dan surau, tetapi cita-cita besar manusia untuk balik shopping, untuk lepak di kafe-kafe ataupun meneruskan semua amalan-amalan selesa mereka sebelum ini. Maksudnya, seolah-olah macam tidak ada perubahan. Kalau berlaku sesuatu, kalau pandemik ini sudah tiada, aku mahu ke masjid. Aku mahu memakmurkan masjid kerana dalam tempoh pandemik tidak mudah untuk aku ke masjid. Harus menunggu giliran, harus menunggu pelbagai cara dan SOP. Tetapi tiba-tiba pandemik ini sudah tiada lagi, insya-Allah barangkali. Tetapi yang dihajatkan oleh manusia bukan untuk ke masjid dan surau, tetapi sibuknya nanti mengunjungi pusat beli belah dan sebagainya. Silakan Ustaz Muhammad Zarifi. Terima kasih Tuan Haji. Satu persoalan yang sangat penting untuk kita fikir bersama. Saudara penonton, sekarang ini kita berdepan dengan musibah bencana yang berpanjangan. Kita tidak tahu bilakah penghujungnya. Maka dengan sebab itu, amat beruntunglah bagi mereka ataupun kita yang cepat-cepat insaf kembali ke pangkal jalan apabila kita berdepan dengan situasi ini. Sangat rugilah orang yang apabila berlaku bencana musibah ini, mereka membiarkan sebegitu saja, tidak ada satu pun penambahbaikan kepada diri kita masing-masing. Ini orang yang rugi. Para penonton, kerana itulah untuk kita keluar daripada pandemik COVID-19 ini memerlukan kerjasama kita semua. Alhamdulillah saudara, kalau kita tengok apa yang telah dibuat oleh pihak Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama untuk program bantuan musaadah Tuan Haji, sebanyak 591.9 juta yang telah diberikan bantuan kepada masyarakat. Bantuan itu berbentuk bantuan tunai, program makanan, memberi makanan, wakaf kesihatan dan seumpamanya. Yang kedua, para penonton rahmati Allah, tidak dapat tidak, marilah kita bersatu untuk memberikan pandangan. Dan yang ketiga, para penonton, saya setuju sangat apa yang Datuk Doktor sebut tadi. Mari kita gerakkan program kerohanian dalam apa juga kapasiti yang kita ada. Masjid, surau, taman perumahan, daerah, kampung dan sebagainya, kita gerakkan. Mudah-mudahan ia menjemput rahmat dan keampunan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Haji. Terima kasih Ustaz Muhammad Zarifi. Cantik sekali apa yang telah disampaikan oleh Ustaz tadi. Dr. Daniel, Saya. Kalau kita undur ke belakang dalam sirah-sirah Nabi, jelas menunjukkan bahawa Allah juga menurunkan tenteranya. Juntatullah dalam bentuk angin, dalam bentuk api, dalam bentuk belalang, dalam bentuk hujan yang begitu lebat dan sebagainya. Dan kita bimbang dan khawatir apakah virus ini juga merupakan salah satu daripada bentuk juntatullah, yakni tentera Allah. Dan soalan saya kepada Dr. Daniel, apakah sebenarnya Allah tidak kasih dan sayang kepada kita? Ya Tuan Haji, Allah amat sayang pada kita. Allah menyebutkan, Allah telah kataba ala nafsihi rahmah. Allah telah menetapkan ke atas dirinya Azza wa Jal al-rahmah. Seorang ulama, Imam Qatadah, beliau dilahirkan dalam keadaan buta, merana. Tetapi beliau adalah seorang yang paling kuat hafazannya. Kalau kita lihat di satu penjuru macam Allah tak sayang. Tapi kita lihat di sudut anugerah Allah, Allah buka anugerah di penjuru yang lain, Allah teramat sayang. Jadi Allah sayang pada kita, tapi sayang Allah itu
kita kena faham disuluh oleh wahyu. Lihat bagaimana Allah sayang kepada rasul-rasul dan nabi-nabi. Ujian ke atas mereka alaihi wassalatu wassalam paling berat. Adakah Allah benci? Allah teramat sayang. Lantas bila Allah uji kita apatah lagi dalam keimanan, memang Allah sayang kepada kita dengan syarat kita menghadapinya mengikut formula Allah. Imam Qurtubi meriwayatkan daripada Ibn Subai tentang Imam Hasan Al-Basri. Seorang datang pada Imam Hasan Al-Basri, kata, "Ya Imam, tempat aku dilanda kemarau, nak buat macam mana?" Kata Imam Hasan Al-Basri, "Istighfar pada Allah." Datang seorang yang lain, "Ya Imam, aku miskin. Apa ke dana? Apa perlu aku buat?" Kata Imam Hasan Al-Basri, "Istighfar pada Allah." Datang seorang yang lain pula mengatakan, "Dusun saya tidak subur. Apa perlu saya buat?" Kata Imam Hasan Al-Basri lagi sekali, "Istighfar pada Allah." Maka seorang datang mendekati Imam Hasan Al-Basri. "Semua permintaan tadi kamu jawab dengan satu benda yang sama. Istighfar, istighfar, istighfar." Maka kata Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, "Aku tidak menjawab mengikut rasa hatiku sahaja. Tapi aku menjawab berdasarkan kehendak Allah." Surah Nuh, surah nombor 71, ayat 10 hingga 12. Benar. Bila saya buka Quran, betul. Kenyataan Nabi Nuh minta ampun pada Allah. Kesan kamu minta ampun, hujan akan turun mencurah-curah. Kesan kamu minta ampun, Dia akan kurniakan padamu amwal wal banin. Kurniakan padamu harta benda yang melimpah ruah, anak pinak, dan kebun-kebun kamu akan subur. Ini mungkin tu Haji SOP yang kita lupa. Maka semogalah dengan itu kita kembali kepada kebenaran akhirnya tu Haji, insya-Allah. Baik, Dr. Daniel. Baik, Ustaz Muhammad Zarifi serta penonton yang dimuliakan, sebelum kita tutup perbincangan kita dalam bencana muhasabahkah kita, barangkali ada di antara perkara penting yang Allah titipkan kepada kita melalui kitab Allah, yakni Al-Quran, tentang orang-orang yang dalam keadaan bersedihan, mereka yang sedang keadaan gundah gulana. Apakah di antara ubat terbesar yang Allah berikan kepada mereka? Benar, terima kasih Tuan Haji. Al-Quran ini ia merupakan syifa, merupakan penawar. Penawar bukanlah dengan erti kata kita baca, hembus dana air kemudian minum itu. Tapi bila kita mengkaji sirah, mengkaji kisah-kisah yang Allah muatkan dalam Al-Quran, dalam sebanyak kisah-kisah yang ada, Allah pilih banyak kisah untuk dimuatkan dalam Al-Quran, sudah pasti menjadi penawar kepada kita semua. Apabila kita membacanya, dalam erti kata kita memahami tafsiran, memahami apakah yang Allah Ta'ala nak sampaikan kepada kita. Bahkan ada satu ayat dalam surah Al-Hashr, ayat 18, ini berkenaan dengan muhasabah. Maka kita tutup ayat ini tentang muhasabahnya seorang hamba. Allah Ta'ala sebut 3 perkara penting: takwa, dan kamu kena lihat apa yang kamu kerjakan pada hari esok, kemudian kembali bertakwa. Dalam kaedah tafsir, apabila yang umum disebut, kemudian disebut yang khusus, selepas yang umum itu memberi penekanan bahawa yang khusus itu sangat penting. Itulah ayat daripada surah Al-Hashr ayat yang ke-18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri ini memerhatikan, melihat apakah yang dikerjakan untuk hari esok, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Ta'ala maha mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu kerjakan. Maka kita bukan sekadar nak tunggu hari esok, berapa kes yang ada, berapa kes yang berlaku,
Tetapi Tuhan tanya kepada kita, tengok apa yang kamu nak kerjakan pada hari esok. Muhasabah untuk kita bersedia bekalan bertemu dengan Rabbul Jalil. Wallahu a'lam. Terima kasih bagi Ustaz Ahmad Tirmizi yang telah pun dibacakan ayat itu tadi. Penonton yang dimuliakan, lebih kurang dalam sejam kita telah pun berlayar untuk bermuhasabah diri sebenarnya, untuk melihat apakah di antara kesilapan yang perlu kita perbetulkan, jalan mana yang harus kita luruskan dan perkara lain yang perlu kita perbaiki. Dan seperti yang telah pun diungkapkan oleh kita sebagian tadi, bahawa ini merupakan masa terbaik untuk kita reset semula, penetapan semula, penjajaran semula, agar hidup kita Allah berkati, agar Allah berikan segala apa yang dimahukan dalam kehidupan kita dengan balik kepada Allah dengan jalan yang Allah redai. Penonton yang dimuliakan, terima kasih di atas perhatian anda. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari dan waktu yang sama pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.